Semua tiap-tiap kata Allah Ta'ala tanda di dalam buku Malaikat dia. Malaikat tulis semua tiap-tiap kata yang sama ada baik maupun jahat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كيتامى سيلاقي برادو دي أيا دي أنقل وابله لدى ياسين الله تعالى فيرمان إنا نحن نحيي الموتى و نكتب ما قدموا و آثارهم و كل شيء أحصيناه في إمام مبين. Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati Dan kami tuliskan segala apa yang mereka telah kerjakan Serta segala kesan perkataan dan perbuatan Yang ditinggalkan oleh mereka Dan tiap-tiap sesuatu kami catat Ataupun catat tulis Akan dia satu persatu di dalam buku suratan yang jelas nyata Ayat ini memang menjadi satu uh, apa ni dia panggil satu kesan di dalam hidup kita kalaulah kita ambil perhatian benar-benar untuk jadikan sebagai pengajaran dalam hidup kita sebab semua tiap-tiap perkara Allah Taala tanda di dalam buku malaikat dia malaikat tulis semua tiap-tiap perkara yang sama ada baik maupun jahat tulis belaka jadi di sini sebagai tupuk tambah dalam uh, ayat ni dah iaitu adanya hadis dan sedikit sebagai tafsir wa naktubu ma dan kami tulis apa yang mereka telah kerjakan iaitu semua amalan-amalan dan kesal-kesal yang mereka itu buat. Nah, uh, ada satu hadis yang selalu kita dengar iaitu sama ada baik dan jahat. Nabi sebut di dalam satu hadisnya man sanna fil islami sunnatan hasanah kana lahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'a. Ah. Sesiapa yang buat contoh Kebaik, contoh baik di dalam Islam, maka dia akan mendapat pahala dan pahala orang yang bekerja ataupun orang yang membuat sebab tengok contoh daripadanya. Selepas daripadanya, tak kurai walaupun sikit. Ini sunnatan hasanah. Nah, sunnatan hasanah maknanya, benda hak baik-baik yang kita buat, yang tidak bercanggah dengan ugamu. Alhamdulillah. Cara hidup kita nah? Nabi raya juga. waman man sanna fil islami sunnatan sayyi'ah. Tana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim syai'ah. Siapa yang buat contoh tak baik. Tak kira harga apa. Sama ada hak ugama, cara hidup, kagak apa. Semua. Maka orang itu dia akan menerima dosa. Dan dosa siapa lagi? Dosa naik tapan dia juga. Iaitunya orang yang ada ambil contoh tak baik saat ini. Dia pergi sebar, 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 sebar. Maka dosa ni akan naik juga atas orang yang mula-mula buat. Mula-mula buat contoh yang tak baik. Maka dia lah akan menerima keburuk ataupun dosa. Nah, ini hadis ni dikeluarkan oleh Muslim. Soal lagi. Hadis masyhur juga. Hubungnya dengan ayat ni. Hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza mata ibn Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalathin. Min 'ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u ulah atau sedekahin jariyatin min ba'dih apabila seseorang yang anak ada tu mati maka terputuslah amalan dia usaha dia kerja dia kecuali tiga perkara ha oh, ni makruf kita selalu dengar hadis ni tapi lafaz hadis yang berlainan. Ya. nah. yang pertama sekali ilmu yang dimanfaatkan kepada orang lain. Maknanya ilmu tu yang dia sebar dia sendiri pun boleh pahala dan orang lain yang terima ilmu lepas tu duk pergi sebar tulis untuk nak jadi berpaedah kepada orang lain ha, ni dikira katanya satu amalan yang terpuji di dalam Islam orang yang ada ilmu tak ada kira ilmu gapo sekali pun asalkan tidak canggah dengan ajaran Allah ajaran Nabi nah jangan duk sebar ilmu sahih sudah ilmu sehe ilmu nujung ilmu nak jadi orang pecah belah cerah laki bini yang ini saya bahas tu waktu dilarai dalam Islam siap-siap dah siap-siap dah lepas tu ilmu lain-lain pada tu yang berpedah bukan ilmu nanti tafsir ke hadis saja dah walaupun ilmu apa saja yang sakuk dengan cara hidup dunia akhirat boleh kita sebar kepada orang ramai ataupun anak yang soleh yang selalunya berdoa kepadanya. Berdoa kepada ibu dan bapak, tok nenek dan sebagainya. Ini termasuk di dalam amalan yang baik juga. Seorang okay, anak. Sebab tu kita semua ni, walaupun umur banyak, umur sikit, umur tua, kita kena jadi anak yang soleh kepada ibu bapak kita walaupun mati lama mari dah tok nenek kita kita tak ada jumpa dengan pokok dia tapi kita selalu berdoa kepada ibu bapak dan nak naik ke juga kita kena bubuh benih agama di dalam anak cucu kita supaya jadi orang soleh, orang berjuru, orang baik. Pastu jangan lupa berdoa kepada kita sebagai ibu dan bapa. Ni nah butung orang ada anak soleh. Tapi orang yang ada anak tapi anak tak soleh. Anak tak berjuru, tak baik. Maka marilah kita pakat jadi anak soleh, anak berjuru. Nah, kenang budi ibu bapa yang pelihara kita, didik kita. Sapakah kita Uh, jadi diwasa Dan siapakah hari ni. Yang ketiga, au sadaqatin jariyatin min ba'di. Ataupun sedekah jariah. Selepas daripadanya, maknanya dia masa dia hidup dia sedekah jariah. Buat kebajik ke, buat ke kebaik ke. Lepas pada mati pun pahala tu duk terus sampai sama so kepada dia. Alhamdulillah. Duk nilai ayat ni lagi dah. Eh? ayat yang ke-12 di dalam surah yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa aatharahum. Berkata hadis perkataan ini daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia katanya aku mendengar Mujahid berkata maksud di dalam ayat ni iaitu nya ma awrasu minadhdalah Hak Allah Ta'ala raya katanya kami Gak apa? Uh, gak lagi? Kami tuliskan segala apa yang mereka telah kerjakan Serta segala kesih perkataan dan perbuatan yang ditinggalkan oleh mereka Makna gana tu? Ni dia tafsir di benar hak jahat-jahat, hak karut-karut Iaitunya ma'awrathu minadbalalah Iaitunya benar hak orang ramah tu duk tinggal sako benda hak sesak. Bukan sako hak bersen, sesak, tak benar dah. Sako amale hak pasal sesak. dah. Nak gi royak duk gi royak lagi kat orang okay, buat kau ni. Royak kau anak cucu. Talih ni. Hak ni sako hak tok nenek kita ni. Kena kena priduk ni. Priduk mak yung. Priduk apa? Bide, Hatu. Halo, go gani go gani go dia nak u jadi masih lagi ada di dalam keluarga dia anak cucu cicit cocok dia ataupun dok gi royak kok dia yeah, benda-benda hak sesat benda hak glewing daripada agama ha ni jalan belakang tu sama ada kecek tulis royak sapa tak leh belakang ingat molek benda-benda pasal ni adalah benda yang mesti kita kena hapus Adak dengan ugamu kita kena mati adab, kalau sekiranya bercanggah dengan agama. Agama kita kena perhidup. Perhidup, perhidup, perhidup. Jadi, majunya agama. Tapi adab yang tak betul. Hak karuk Kita buat apa habis? Ni dasar hidup kita. Walaupun benda tu orang tua, besar juga. Kena buat dia. Eh? Jangan tinggal benda ni nak pesan juga ke anak cucu. Jangan tinggal sama sekali. Misal katanya orang tua kita pesan. Lepas pada aku mati ni mu ingat molek. Benda ni jangan tinggal. Tapi bagi cik tengok hmm hak orang tua pesan benda cangah dengan agama. Ha maka wah oh, orang tua walaupun dia menazar, walaupun dia pesan sekalipun dia tulis dalam buku dia. Suruh anak cucu wak gatu wak ni, tapi cangah dengan agama. Kat yang dengan jelas-jelas maka kita kena tahu wah orang tua saya jang rakyat eh belalah orang okay, tua rakyat katanya mung kena goda ni lah hatu masuk dalam perut kamu. masuk dalam otak kamu. kalau dia mung tak buat benda hak aku duk share ni ha belah kita pergi pelepah dengan ayat kursi nah pelepah dengan ayat kursi jangan duk pergi percaya benda hak pasal adat taklik, orang-orang zaman dulu hak jahil-jahiliah sebab tu hadis yang kita baca pagi-pagi dah. -pagi ada satu hadis yang Nabi raya katanya tiga perkara masih lagi ada di dalam cara hidup umat aku, iaitu nya periduk amalan jahiliah. Ha nah, tengok. Duk periduk lagi amalan jahiliah, hak dulu-dulu Nabi kuku sodok habis dah. Tebah habis dah. Dia tubuh semula. Cok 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 Di kalangan orang-orang Islam kita bukan sikit Duk periduk amalan-amalan karut. Amalan yang tak betul. Sebab tu kita jangan sama sekali duk periduk, duk royak, duk sapa benda-benda yang ya apa? Amalan jahiliah. Dengar saya nak royak so ni dah. Benda ni benda tak kena pen yang jing. Kita duk dengar daripada demo yang kecek walaupun hak agama. Dia ya, royak katanya, siapa yang baca dua alam Nasaya orang itu tidak akan kena alam. Dengar lagu ni kita tak faham. Nah. Alam dalam bahasa Arab ni alamun. Artinya menyakit. Siapa yang baca Quran dua surah dalam semaya dia, maka orang tu tidak akan kena penyakit. Yaitu nya alam nasrah dengan alam tarakai. Gimana tu? Rakaat yang pertama Raka baca alam nasrah Rakaat yang kedua baca alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fiil. Maka orang itu lam yusibhu alam. Maka orang itu tidak akan kena penyakit. Ini adalah rekod eh yang manusia dok rekod walaupun hak agama. Faham tak? Lah? Tak sah dah benda ni. Allah Ta'ala wa alam nashrah laka sadrak Tidakkah kami melapangkan dada hei Muhammad tak ada kena mengena dengan menyakit. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Mula dengan alam. Tidak kau. Mung tengok. Hei Muhammad. Bagaimana kah tu mung buat kepada tentera gajah pada zaman itu? Nabi lahir pada tahun itu. Tu tanya. Mung tengok tak? Cikak dah Nabi. Dia tak ada yuk semai sekali dengan gajah. Mari duduk. Helom. Kaabah pada zaman itu. Walaupun Nabi lahir pada tahun tu dinamakan tahun gajah tapi orang yang duk direka buat jadi hadis man qaraa alam falam yusibhu alam ha siapa yang baca surah yang mula dengan alam maka orang tu tidak akan kena penyakit ha dia duk gigoyak lagu ni orang pun kau duk khayai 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 ha kita kena baca alam tarakai dengan alam nasrah tak kena menyakitlah kita. Hmm. Gila yak lagu tu jadi hadis long. Sabar penuh dalam sangkom. Tu ingat molek tu benda-benda pasal ini jangan kita dok gi reka dan dok gi buat gotu, buat gani dan sebagainya. Lagi wa atharahum wa atharahum iaitu nya yang mereka itu buat. Siapa kau kena? Berkata mujahid, ia katanya khutahum bi arjulihim. Sampai ke Allah Ta'ala tanda ni. Kaki yang manusia jalan kokih, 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 kokih. Mungkin mana tu? Aku tanda habis. Tengok sapa setakat tu. Tujuh kita jalan dengan kaki ni. Tujuh baik kau. Kau tujuh tak baik. Duk naik kereta, naik motor. Ha. Supaya dengan orang duk pergi berjudi. Duk pergi bojel. Duk pergi wakga tu, wakga ni. Tu tanda habis tu pergi ke masjid, pergi tempat mengaji, tempat belajar. Tu hai tanda habis. Bukan arti katanya nanti. Nanti apa? Nanti kecek sepatah. Kecek banyak patah. Tu hai tanda apa ni? Malaikat tanda dia dah lebuk Semua tu adalah ditanda perbuatan dan usaha kita. Sebab tu saya bawa sebut ha ni pada satu kali Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala dia sakit dekat-dekat dengan anak mati. Anak murid dia Imam Ahmad Dua -dua ni tengok ni. Dua-dua ni alim jadi mazhab kedua-dua. Mazhab Syafi'i dan mazhab Ahmad. Tu guru dengan anak murid. Imam Ahmad pergi jumpa dengan Imam Syafi'i dekat-dekat dengan anak mati. Imam Syafi'i duduk dia. Tekah pergi tu jawab lah salah. Assalamualaikum. Imam Syafi'i jawab. Jawab salah. Lepas tu duduk dia. Imam Ahmad duk lama tunggu. Oi tak nak klik dah. Kan? Dah lama dah mari ziarah, mari doa, mari apa Bo, dekat-dekat nak klik Imam Ahmad sebut. Ya ustazi. Wahai guruku. Kenapa kau? Saya mari lama, guru tak kecek walaupun sepatah. Dulu duk guru duk mengajar saya, duk royak. Thai taught ilmu kepada saya, saya nak dengar perkataan eh daripada guru. Nak pesan gapo kepada saya. Iman Syafi'i tak ada kecek banyak. Dia royak sepatah dia katanya, aku rasanya inilah saat-saat akhir dekat dah aku nak mati. Aku bosannya kalau sekiranya aku kecek benda-benda yang tak tak kena ataupun salah termasuknya di dalam buku malaikat. Yang aku tengok sikit lagi di akhirat maka aku akan sesat. Sebab tu aku tak kecek banyak. Hati aku zikir kepada Allah dan aku dengar gapo orang okay, dok royak dok kecek gapo di aku. Tu nak ayat katanya ime Syafi'i dia tak sekecek banyak. Takutnya masuk di dalam buk malaikat. Tak boleh nak pergi dah sikit lagi di akhirat. Apa tah lagi kita duduk atas muka dunia masya-Allah. Nah, bukan arti katanya kita kena duduk dia yeah tak ke, apa ni kecek tak banyak dah oh, lah ni kecek banyak pun tak ada gapo molek kita kecek banyak tapi hak tak molek kita tak usah kecek ha tu tak usah buat benda-benda yang menyalahi dengan hukum-hukum Allah taala itulah lebih kurang dah ada lagi dalam dua hadis lagi dah belum pada kita nak masuk di dalam dalam ayat baru patu insyaallah saya tengok kalau esok lah eh, kita baca hadis lagi hubungnya dengan ayat yang ke-12 dalam surah Yasin ini. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته